Ini masuk recording. Ini cerita benar lah. Ibnu Sina adalah salah seorang ahli falsafah Islam dan juga ahli perubatan lah. Di Barat dia dikenal sebagai Avicenna kan? Avicenna. Dan buku Ibnu Sina tentang perubatan masih lagi digunakan sehingga sekarang. Perkataan medicine, perubatan yang kita ada sekarang dalam bahasa Inggeris pun, medicine tu sebenarnya adalah daripada, tak silap saya buku ke apa, tapi berkaitan Ibn Sina, like Medicina or something. Medicina, macam buku perubatan, buku tentang kesihatan lah Ibn Sina. So dia jadi medicine. Itu ada sejarah dia linguistically. Tapi nak katanya dia pernah mengubat penyakit cinta menggunakan kaedah perubatan lah. Maksudnya cinta tu kan bukan benda fizikal, tapi dia mengubat menggunakan kaedah perubatan lah, maknanya dia tengok nadi. So ada seorang tu mungkin dia tak sedarkan dirilah, tapi masih bernafas lah kan. So apa yang Ibn Sina buat adalah, Allah Alam, mungkin dipanggil orang untuk senaraikan siapa orang-orang yang pesakit ni kenal. Ni mungkin mak ayah dia, keluarga dia, kawan-kawan dia. So pesakit tu kalau tak silap lah tak sedarkan diri. So Ibn Sina tengok nama tu, Ibn Sina sebut nama tu satu-satu. Ahmad, Muhammad, Ibrahim, Saifuddin, Ifah, Khairun Nisa, Fasihah, Ashikin, Ifah, semualah, semualah yang disebut. Tapi katakanlah pesakit tu perempuan kan, tiba-tiba disebut Azim. Bila Ibn Sina sebut Azim tu, tiba-tiba pesakit tadi dia punya nadi tu berdetak kencang. Tak tu, tak tu, tak. Kemudian disebut pula nama-nama tempat. Kuala Lumpur, Ceras, Terengganu, bla bla. Yang disebut nama tempat tu, bila satu nama tempat ni disebut, makin berdegup gencang jantungnya atau nadinya. Tahulah Ibn Sina bahawa penyakit yang dihadapi oleh pesakit tadi penyakit cinta. Dia rindukan kekasih dia. Ini contoh je lah. Kebetulan nama kekasih dia itu adalah Azim. Dan bila disebut tadi, Ceras, jalan satu stroke dua. Contoh lah kan. Bila disebut macam tu, tu jantung dia berdegup kencang. So, tahulah Ibn Sina bahawa penyakit yang dihadapi itu adalah penyakit cinta atau penyakit rindu. Akhirnya mereka disatukan, yakni pesakit tadi dengan kekasih dia itulah, yang mengikut syar'i Allah Allah, something like that lah. Saya pernah dengar cerita ni sebelum ni, tapi tadi pun saya baca lagi seorang dia, Cik Natasha dekat you lah. Bagi saya menarik benda tu kan. Maknanya cinta itu guys, kesan dia tak sama dengan tanpa cinta lah. Sebab itulah belajar pun, especially belajar agama kan, kita harap kita diberi anugerah Allah untuk sayang akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab benda tu tak boleh buat-buat kan. Sayang dengan cinta tak boleh buat-buat kan. Kita usahlah baca sirah semua. Macam belajar pun kan, kalau you suka subjek ni, you akan boleh buat. Dan you tak akan bosan belajar sebab you suka. Kan? So kita cuba hadirkan rasa sayang dan cinta tu kepada, contohnya belajarlah kan. Tapi lebih-lebih lagi kepada Nabi dan Rasul ni, dan Allah Ta'ala. Of course, Nabi yang mendekatkan kita kepada Allah Ta'ala kan. Anyway, Allahu a'lam. So, saya harap you faham cerita dari tu. Azim bukan nama sebenar eh. With which theory or theories are these movements in cost of capital? Okay, ini boleh disilah. Potentially, oh, consistent. Okay. So, kita tengok. Haridoy Co. recently issued some debentures to raise new finance. Dia buat apa ni guys? Dia issue debentures. Debentures ni debt lah. Hutang, hutang. Maknanya apa? Dia increase gearing level lah. Berdasarkan ketiga-tiga teori, bila gearing level naik, apa yang berlaku? Teori ni kata ni, teori tu kata tu, teori lagi satu kata tu. Ha, ingat kan? Okay. Before the issue, Haridoy Co has a cost of equity of 12%. Nah, kita lukis sikit, kita lukis sikit. Kita lukis sikit. Before, after, after ni lah, debenture tu. Before, KE kita adalah 12%. Daripada SCC kita, oh sebab tu soalan tanya daripada CC, KE daripada CC, okay fine. Daripada CC kita adalah, Allahumma salli alaihi, 9%. Sorry. The company pays tax at 20%.
So ada tax element kat situ. After the issue, the cost of equity rose to 12.5%. Okay, tengok eh. Guys, semata-mata KE daripada 12% ke 12.5%. Tengok tau. Disebabkan you increase gearing level, KE naik, dia tak bagi tahu you sama ada. Dia adalah traditional MM without tax ataupun MM with tax. Dia tak bagi tahu. Kenapa? Sebab ketiga-tiga teori kata bila gearing level naik, KE naik. So kenaikan KE itu tak membantu you pun. Nampak kan? Untuk tahu apa teori yang konsisten. Tanya kan? Teori mana yang konsisten dengan apa yang berlaku dalam senario ini? Okay. Lagi. And weighted average cost of capital fell to 8.6%. KE naik, so tak membantu. WACC turun. Ada tak daripada teori ni yang kata WACC tak turun? Ada? Dan ada tak yang kata WACC tu turun? Ada juga. Biar I lah yang jawab. Kan? So ini online. Kalau traditional, setuju tak bahawa bila gearing level naik, WACC turun? Kita kata kita setuju walaupun dia ada limit dia. Traditional kata dia turun tapi up to a certain point dia naik balik. Tapi in this case tak apalah. Dia just sebut turun je lah kan. Maka traditional boleh. Yang without tax kita kata tak boleh, tak konsisten. Kenapa? Sebab without tax kata WACC tak mungkin turun. Kalau dia 9% sampai bila pun dia 9%. Sebab apa? Sebab itu yang second theory kata. Nampak? So second ni kita dah rule out. Sekejap, ada soalan ke ni? Kalau misalnya ada. Okay. Very good, betul? Kawan ni sebut WACC for WACC is unchanged aku 4mm without tax because they offset each other. Ini KE dengan KD tu offset each other kan? Atau lebih tepatnya increase in KE, equity, cost of equity increase in KE is offset by the cheaper debt that is used as a finance. Okay? But don't give a figure. You don't have to give a figure. You just sebut dia offset. Settle. What about the third theory? Lagilah. Memang confirm lagi banyak gearing, lagi banyak lagi kurang WACC. Senang kan guys kalau kita faham. Okey, settle lah. So jawapan dia betul kan? Saya nak buka. Berarti betul kan? Kalau salah bagi tahu. Itu jawapan dia adalah traditional dan ni nombor 2 ni. Kan? Yang without tax tak boleh. Ni betul juga tapi traditional pun betul juga tau. Sebab unless lah dia bagi tahu pula. And then how do you go issue another debenture. Another debenture. And when he does that, WACC does not go down tapi go up pula. Dia kata macam tu traditional lah. Sebab dia turun sekejap, lama-lama dia naik. Tapi kalau dia kata he issue another debt tetapi WACC still turun, bolehlah you anggap third theory. Itu je. And then you ada something called something called packing order. Saya tak tahu kenapa packing ni. Ni nak nama orang apa, saya tak tahulah kan. Tapi ceritanya senang je. Tak payah nak sebut pasal graf-graf tu. Tak ada. Theory ni, kita belajar chapter apa guys? I nak bring you back to our topic hari ni. Kita belajar apa ni? Capital structure. Nama chapter ni capital structure. Sebab tu datangnya ciri-ciri yang menyatakan apa capital structure yang bagus eh? Gearing tinggi ke gearing rendah? Mana yang capital structure yang bagus eh? Itu cerita dia. Sebab tu didatangkan you empat theory. Tiga teori kita dah bincang, sekarang teori keempat namanya packing order theory. It sees the financing decision in practical terms and suggests that firm to finance project in the following order. Itu je. Alhamdulillah yang itunya je. Itu je tu apa sir? Packing order theory kata when it comes to source of finance, maknanya kita nak ambil sumber kewangan tu daripada mana dulu. Dia kata start dengan yang paling murah, iaitulah internal fund. Order kan, order ni bukan buat pesanan makanan. Order ni sequence. Kita mula dengan internal sebab dia paling murah. Okay, lepas internal dah tak cukup kan, ataupun internal memang tak cukup pun in the first place, kita perlukan some help from external fund. Okay, external fund pecah lagi antara debt dengan equity mana lagi murah. Debt, ambil debt dulu. Debt pun ada jenis, ada debt biasa, ada convertible debt contoh. So follow lah dia punya tu. And then equity pula ada preference share, ada ordinary share. Yang paling mahal kita letakkan dia dalam giliran tu last sekali, yang paling murah kita letak dia first sekali. Itu sahaja packing order theory. If you were to write, you would say packing order theory suggests that the company should prioritize internal finances. Dah, settle. I repeat.
based on pecking order theory, when you have to look for funding, start with the internal finance. Okay, and ini dia punya ni lah. Sebab dia. Lagi satu yang you kena faham kan, ini theory. Ini arguments. Theory ni kata macam ni. So akan ada arguments lah, betul ke salah itu perbincangan lain pula. Okay, kalau you tak, saya tak setuju lah, tak setuju tu cerita lain kan. Tapi ini yang theory tu kata. Itu yang kena, bila sebut kematangan, bila belajar, kematangan itu salah satunya. Belajar tentang sesuatu, tak semestinya kita setuju. Okay, kalau siapa tengok yang cerita yang I share semalam kan, yang pasal Imam Ghazali tu, ada, I sebut sikit dekat situ. Dalam hidup ni, kalau kita nak sokong sesuatu atau kita nak kritik sesuatu, faham dulu benda tu. Setuju tak setuju, second. First, betul kau faham macam tu? Issue cost. These are zero if retain cash is used and the issue cost of that are lower than those of equity. Nampak? Kenapa kita guna internal dulu? And kenapa kita guna debt dulu baru equity? Pertama sebab kalau internal fund ni, kita assume duit kita nak bayar apa kan? Tak payah nak isi borang, kena bayar some processing fee, tak ada. Sebab memang kita pakai terus duit kita. Kalau kat bank mungkin kena bayar processing fee. Satu. Yang kedua, antara cash kita dengan debt, lagi murah cash kita lah dari sudut tu. Dari sudut tak ada issue cost. I think you get the point. Investor preference for safer securities, that is debt with its guaranteed income and priority on liquidation. Kalau kita sebagai investor pun, kita kata kita nak bagi duit tu sebagai debt rather than sebagai share. Sebab kalau nanti kalau katakanlah kat tu bankrupt kan, kita dapat dulu duit. Kalau kita jadi shareholder, kita dapat last sekali. Itu maksud preference of investor. And then debt issues, dia kata have a better signaling effect. Kita dah sebut tentang signaling effect ni. Dia bagi signal. The fact that kita ambil hutang itu, dia bagi satu petanda. Bukan petanda. Betul lah, petanda lah kan, signal. Isyarat. Then equity issues, i.e. the market will interpret that issue as a sign of confidence. I have to apologize also. I hope by tomorrow I'm getting better. Ada some sore throat sikit kan. The market will interpret equity issues as an indication that managers believe that equity is currently overvalued and hence are trying to achieve high proceeds while they can. Okay, ini satu lagi sebab kenapa susunan ni adalah begini. Maknanya seolah-olah nak kata it's not a good it's not a good indication lah. Kalau-kalau that is a good signal kan, petunjuk yang baik, petanda yang baik, isyarat yang baik. Tetapi equity tak. Dia seolah-olah manager just nak ambil kesempatan daripada share price company yang tengah dinilai lebih daripada yang sepatutnya, overvalued lah kan. Because you tahu kan, bila kita issue share, orang yang nak beli share tu kena bayar based on share price. Kalau share price kita tengah terlebih nilainya, sedap lah kita issue share tu sebab kita dapat duit banyak. Okay, habis. Any question tak so far? Sikit lagi guys, in less than an hour kita balik. I think tak payah break lah, I hope you don't mind. Tengok-tengok macam mana nanti, tengok mood. So kita nak habis chapter ni and then kita buat latihan sikit dan okey lah kot, insyaAllah khair. Patutnya mula awal sikit tadi, boleh mula 2.45 tapi I tak tahu kenapa I punya ni ada problem sikit. I duduk tunggu nak masuk website tu kan, when I want to share the link tu. But may I know if on your side, you boleh dengar dengan clear tak ataupun ada lagging tak? My video dengan my audio before we can. Yes, sir. Ah, ha? Okay. Okay je, maknanya tak lagging. Ah, lagging eh? Lagging ke tak lagging? Okay je. Audio okay. Alright. So video je lagging. Okay. Thank you. I think it depends on orang juga lah kan, tapi also on my side. Faham? Then okay lah, at least audio tu yang penting kan? Audio tu penting. Sebab on my side pun, kalau you guys pernah tengok cerita Ant-Man, nanti nak keluar Quantum Mania kan, kan ada that one that lady tu kan, yang dia gegeg kan, dia tak stable dia punya diri dia tu, sebab tu dia boleh tembus dinding kan.
I tengok video I pun macam tu. Sekejap I gegegegegeg macam tu. Kali faham apa maksud seni gegegegegeg. Habis dah. Settle lah. I harap itu settle lah. Jom kita tak payah lagi masa. Kita ada dua lagi subtopik dalam chapter ni. Dua lagi perkara. Iaitu ni sangat penting, sangat interesting. Yang ni kemudian nanti sikit lah tentang SME punya source of finance kan. Then settle lah chapter ni guys. So allow me to explain project specific ataupun marginal cost of equity ni. Lepas tu kita buat latihan. And then lepas tu kita sambung yang SME dan kita balik lah. Okay, sikit guys, sikit kam. InsyaAllah khair. Sekarang pukul 4. In the previous chapter, we saw that a marginal cost of capital will be needed if a project changes the risk faced by shareholders. Ya, hari tu kita ada present WACC. Tapi projek yang kita baru nak buat ni, dia boleh mengubah WACC company kita atau risiko untuk company kita. Maka kita tak boleh guna WACC tu. Bila tak boleh guna WACC tu, kita kena guna WACC yang lain. Sebenarnya KE yang lain. WACC kan dalam WACC tu kan ada KE. Sebenarnya WACC tu berubah disebabkan KE yang berubah. Macam tu kan. Here we will apply the CAPM and MM theory with that to estimate a marginal cost of equity. Okay, faham eh? Kita tak boleh pakai present WACC, kita kena pakai a new WACC. A new WACC. A new WACC itu sebab kita tak boleh pakai KE yang asal. Kita kena pakai KE yang berbeza. Kita kena pakai KE yang berbeza. KE yang berbeza itulah orang panggil dia marginal cost of equity. Boleh? Disebabkan KE berbeza, maka WACC pun berbezalah sebab dalam WACC tu ada KE. Boleh. Now, equity beta and asset beta. Ada lagi satu debt beta. Ya kan? Debt beta. Itu lupakan dulu. Kalau you pakai CAPM, you kena kira KD, dia akan bagi you debt beta. Itu aje. You boleh abaikan for now. Tapi sekarang, ingatlah ada tiga beta lah. Equity beta, asset beta dengan debt beta. Okay. Now, focus. Beta ini sangat penting dan sebenarnya kalau you faham dia sangat dia fun dan fun maknanya seronok dan dia tak susah. Memang boleh kan untuk score here. Okay, tapi kena fokus lah. Kena fokus. Okay. Now, you nampak tak ada istilah dekat sini? Bila I kata ada equity beta dengan asset beta, dia guna istilah lain juga. Equity beta adalah geared beta. Asset beta, nama lain dia adalah ungeared beta. Penting ke tu? Penting. Sebab bila you faham yang ni, you akan faham kenapa you kira apa yang you kira nanti. Tengok. The beta, oh anyway, I rasa itu I skip kan guys. I skip bahagian beta tu. Tak apa, boleh je continue dulu eh. Nanti kita sambung. Bab CAPM kan, bab beta I belum detailkan sangat lagi. Tapi kita ambil basic dulu. Ni pun dah tak basic sangat dah ni. Okay. Anyway, the beta of a company's shares reflects both its business risk and its financial risk. A very, very, very important point. Bila dia geared beta, maknanya dalam dia ada business risk dan ada financial risk. Financial risk kita dah bincang, ingat tak? Variability of dividend tu disebabkan oleh your debt tu. Kan? The risk of using debt finance in capital structure lah. Financial risk tu adalah the risk of using debt finance because bila you pakai debt finance, you still kena bayar interest. Bila kena bayar interest, nanti your dividend is variable. Is berubah-ubah. Since most companies have some level of debt finance, okay, an equity beta can be assumed to be a geared beta, i.e. the beta of a company that employs some debt finance. Cuba tengok yang kedua. Asset atau ungeared beta. MM theory can be used to adjust an equity beta to show its value if the company was ungeared. This is called an asset beta. An ungeared beta measures only business risk, not financial risk. Let me remind you, when we learn about KE, kita ada dua model, betul tak? Dividend valuation model, which is equal to D01 plus G divided by PO plus G. Kan? Dan kita ada formula kedua namanya CAPM. Dalam CAPM, dia kata kita boleh cari KE dengan cara kita ambil RF, risk free, tambah dengan equity beta. Dah sebut kat you kan? Equity beta darab dengan premium lah, which is RM minus RF. Masih ingat yang tu eh? Okay. Ini yang ceritanya. Kalau kita pakai CAPM, dia tak ada kata dengan dividend valuation model tu tak ada. Okay. Cuma beta yang kita nak pakai ni, nanti dia akan berubah.
Sebab tu saya kata KE kan, cost of equity, dia akan jadi marginal cost of equity. So apa ceritanya ni? Ni beta. Tumpuan kita sekarang kepada beta. Beta ada dua jenis. Selain debt beta, debt beta put aside dulu. Ada equity beta, ada asset beta. Kalaulah beta itu, okay, beta ni satu, macam mana nak katakan, dia satu unit ukuran. Kalau sentimeter diukur panjang, Celsius, degree Celsius dia ukur suhu, macam tu kan. So beta dia mengukur risiko. It measures risk. It indicates risk. Tetapi kalaulah company tu, bukan-bukan, kalaulah kita cakap pasal equity beta, dia sebenarnya dalam equity beta ada business risk dan ada financial risk. Sedangkan dalam asset beta, you hanya ada business risk tetapi financial risk tidak ada. Itu je, ambil yang itu dulu. You faham yang ni, then it will be good. Asset beta hanya ada business risk. Equity beta ada business risk dan financial risk. In other words, dengar. Oh, ni kat bawah dah ada. Ha, nak lukis juga sendiri punya. Kat bawah dah ada. Eh, okey, tapi itu jelah. Ya. In other words, bagi diri sendiri ya. Dibagi arrow yang double hits ni. Sini ada arrow, sini ada arrow. Sebab dia nak kata, daripada equity beta boleh jadi asset beta. Daripada asset beta boleh jadi equity beta. Ha, ibaratnya dalam ni ada air dan ada gula. Dan asset beta adalah air sahaja. Contohlah. So, air dengan gula. Kalau you buang gula, tinggal air sahaja orang panggil asset beta. Kalau you tambah gula, jadilah dia equity beta balik. Equity beta ada air dan gula. Asset beta air sahaja. Equity beta ada business risk dan financial risk. Asset beta hanya ada business risk. Tak ada financial risk. Boleh? Sebab itulah. Sebab itulah equity beta dipanggil geared beta. Geared. Yang ada gearing. Sebab dalam dia ada financial risk. Kenapa asset beta dipanggil ungeared? Sebab air yang ada gula tu, you buang gula tinggal air saja. So seolah-olah unsugared. Macam itulah. Yang dah dibuang gulanya, tinggal air je. Boleh? Equity beta, geared beta. Asset beta adalah ungeared beta. Dan dia boleh berubah-ubah. Okay. Follow betul-betul guys. Follow betul-betul. Ini point yang ataupun topik yang sangat penting. And equity beta will be larger. Of course lah. Air saja dengan air tambah gula. Air tambah gula lagi banyak volume dia. Kan? Equity beta. Ini boleh ditanya soalan true or false. Eh? Equity beta will be larger than an asset beta. Because an asset beta only measures business risk. Ataupun only consist of businesses. Whereas equity beta, bila dia measure dua-dua, dia ada dua-dua lah. Nah, ni kita dah sebut dah. Equity beta kita dah sebut dah. Inilah formula. Formula ni akan diberi. Formula ni akan diberi. Dan ini yang ingat tak, saya tersilap hari tu. Formula untuk WACC. Daripada ACC. Kat sini baru betul. Apa yang betul je? Walaupun formulanya panjang, dua good news. Number one, it is provided in the exam. Number two, panjang ni saja kadang-kadang ada je. Yang ni tak nak guna pun. Kenapa? Sebab kat bawah ni, often, tapi kena be careful lah kan. Itu yang kadang-kadang orang kata apa eh, dia buat stun kan. Stun apa tak stun? Cakap cerita hero-hero ni lompat-lompat lah bangunan yang 15. Sekat berapa, puluh-puluh tingkat pun dia boleh lompat gila je kan. Stun. Apa ni? Tiba-tiba item pernah ada pun pasir yang keluar yang yang ni ada nilai. Yang ni ada nilai. Nak katanya sebenarnya tak payah terkejut pun. Terkejutlah sikit kan. Tapi sebenarnya dia sama je dengan yang ni. Cuma dia bagi BD. BD ni debt beta. Tapi dia kata often. Bukan always eh. Often. Selalunya. Kerap kalinya. Tidak ada debt beta is given in the exam. And therefore only the first part of the formula is used. Maknanya apa? Kalau tengok formula ni, the whole thing here, something yang macam daripada ACC punya kalau you pasan, dia akan darat dengan debt beta. Kalau dia tak bagi debt beta atau kadang-kadang disebut debt beta is equal to zero, maka apa juga benda darab dengan zero, dia akan jadi zero my dear. So tak ada apa-apalah kat sini. Oh, kalau dia tak zero, dia kata debt beta adalah 1.1. Ambil je lah 1.1 tu, darab je lah dengan apa juga yang ada kat sini. Kalau you perasan yang apa yang ada kat sini, VD you tahu market value of debt. VE market value of
equity itu je. Tu lah kata benda tu you dah tahu. Cuma kalau tak pernah keluar, you jadi terkejut sikit. Boleh eh? Tapi for now, tak nak panjangkan bicara, sorry. So abaikan ini. Sebab that beta is zero. So yeah, I do not bring my air mineral. Okay, sekarang ni apa guys? Sekarang ni apa? Formula ni, it is actually giving us how do you calculate asset beta when you already have your equity beta. Dengar betul-betul eh? I kata apa tadi? Equity beta adalah gate beta. Ada business risk, ada financial risk. Asset beta adalah ungeared. Maksudnya dia tak ada gearing. Ungeared kan? So formula ni kalau you perasan, dia nak buang gearing tu. Betul tak? You letak VE divided by VE plus VD. Nampak tak? Maksudnya you nak VE ni asalnya dia ada VE, dia ada VD. Dan 1 minus T ni sebab tax lah. That kan ada tax punya implication kan? Dalam VE ni ada VD. Tapi you nak yang atas sahaja, betul tak? You nak yang atas sahaja. Duit you ada RM1,000. I nak 20% dia daripada RM1,000 tu. Maknanya RM1,000 ni sebenarnya adalah 100%. Tapi I nak 20%. I nak ambil 20 je daripada 100. Sama juga. I nak VE. VE ni apa? Equity. Equity ni apa? Business risk sahaja. Dan I nak buang yang financial risk. Yang ni yang gearing tu I nak buang. Daripada BE yang ada financial risk ataupun gearing, bila I buang, tak adalah FR. Bila tak ada FR, jadilah dia BA. Nampak tak? Itu je logik formula tu. Dan bila you faham yang itu, sebenarnya you boleh terbalik. Apa maksud saya terbalik? Nanti menggunakan formula yang sama, boleh juga soalan bagi you BE, you yang kena, sorry, boleh juga soalan bagi you BA, you kena cari BE. Formula ni, dia bagi you BE, you kena cari BA. Kadang-kadang dia bagi you BA, you kena cari BE. Itu je. Kan? Yang dividend valuation model, kadang-kadang you cari KE, kadang-kadang you cari PO atau price. Sama je. Eh? Tengok cara kira dia. Menarik ni guys, menarik. Tapi memang kena fokus, eh? Fokus. Sorry, I slow down sikit. Calculating a marginal or project specific cost of equity, eh? Where a company is moving into a different business area, it cannot use its current WACC to assess the project because its risk is changing. A marginal cost of capital is therefore needed. This can be calculated by following three steps. Soalan tak tanya, how many steps? Tak ada, tak ada, tak ada. Ini kalau you tak payah tahu berapa step sebenarnya, janji you tahu macam mana nak buat. Eh? So jangan risau dengan bilangan tu. Number one, find the asset beta of a company in the same business as the new project. Macam mana nak cari asset beta? Soalan akan bagi you equity beta. Guna formula tu untuk tukar equity beta kepada asset beta. First, find the beta of a company in the same business. A proxy company. As the proposed project, this is an equity beta. Jangan risau. Jangan risau. Nanti saya akan cerita. This equity beta gives an indication of the businesses of the project but will be distorted by the gearing of the proxy company. If a company has a high equity beta, this may be because it has high gearing, not because it is a high risk business. I tengah fikir. Dia kata 3 step. Ni step 1 je. Mana lagi yang lain? Oh, dekat bawah. Okay. Sorry. Okay lah. Okay. Last session number 1. Kita follow je lah. Follow je. Trainco is a company experienced in the provision of training courses. Follow guys eh. Business risk berkait dengan the nature of the business. Kalau you provide beca untuk bawa orang daripada satu tempat ke tempat yang lain, bawa beca tu ada dia punya business risk dia. Tapi kalau you bawa kapal terbang atau you company macam Air Asia, sekarang ada yang baru kan guys, competitor of Air Asia. I tak ingat nama dia. Anyway, tak sama dengan beca lah, business risk dia berbeza, betul tak? Okay, you kena faham yang tu tau. Business risk maknanya apa business yang you buat. Dalam industri apa, dalam sektor apa. Besar ke kecil, so on and so forth. Financial risk pula berkait dengan apa? Capital structure. Itulah chapter kita sekarang. Apa maksud capital structure? Komposisi capital itu. High gearing ke low gearing. Itu yang menentukan financial risk. Itu you kena faham eh? Okay. Bila you faham yang tu. Sekejap.
Kategori nak habis sekejap eh. Bila you faham yang tu, so cuba you tengok train co ni dia buat apa. Dia buat service business. Dia menyediakan kursus-kursus latihan. So itu dia punya business eh. Maknanya bila ini business dia, maka dia ada specific business risk untuk company tu je. Okay. Dia kata shares in train have a beta value of 1.2. Share ni maknanya apa? Equity lah. Maknanya apa? Beta value 1.2 ni dia ada dia punya equity beta lah. So bila you nak cari KE, cost of equity, cost of share dia, you akan pakai 1.2 ni lah, pakai KPM. Inilah beta dia. Boleh? And then dia bagi you, Trainco has a debt equity ratio of 1 to 10. Ini dia nak bagi tahu apa ni? Dia nak bagi tahu Trainco bila dia buat business training courses, inilah business risk dia. Bila dia punya debt equity ratio 1 to 10, maknanya daripada setiap satu debt yang dia ada, dia ada 10 equity. Kan, maknanya gearing level dia, you boleh kata rendah lah kan. Ini untuk apa? Ini untuk financial risk. Nampak tak? Dua elemen tu you akan sentiasa bercakap tentangnya, which will not change as a result of the project. Okay. The directors of Train plan to expand their business by building hotels. Guys, sebelum ni dia buat apa? Dia provide training courses. Sekarang dia nak expand dia business, bukannya nak provide training courses daripada Terengganu, provide juga kat Sarawak. Bukan. Itu sama sebiji business dia, tak berbeza. Tapi mungkin beza sikit dari segi tempat lah kan. Tapi sekarang dia nak tukar business atau dia nak tambah business lain. Maka bila dia nak buat hotel, which are located near their training centers, related lah kan. So orang masuk macam Air Asia lah, ada apa? Tune Hotel eh. So you naik Air Asia, ala-ala naik flight Air Asia, duduk juga dekat hotel yang Air Asia contohnya kan. Itu logik lah. Tapi still lah dia benda yang berbeza. Maka business risk dia sama tak dengan yang providing training courses? Tak sama. Bila tak sama, datanglah karakter lain dalam drama ini. Namanya Tertay. Tertay kan, kod lah kod. Dia tak E macam tu. Tertay Co is a listed hotel company with a debt equity ratio of 1.1. Tengok tau. Tertay Co adalah apa yang you panggil sebagai proxy company. Nampak tak kat atas ada istilah proxy company ni? Find the beta of a company in the same business. Apa maksud the same business? You selama ni provide training course je. You tak ada pengalaman nak buat hotel. Okay. Sekarang you nak buat hotel, so you carilah company yang dah ada pengalaman dalam bisnes tu. Dalam kes ni Teteco. Teteco ni lah you panggil proxy company. Company kawan kita macam tu lah. Boleh? Itu namanya proxy company. Dalam exam bila disebut proxy company, you tahulah apa tujuan dia. Tujuan dia adalah kita nak ambil pengalaman dia sebab kita belum pernah buat hotel sebelum ni. Yang mana Teteco ni macam kita, dia pun ada dia punya financial risk ataupun dia ada capital structure, dia tak sama dengan kita. Betul eh? Ha. Its shares have a beta of 1.5. Tengok. My dear. Guys. 1.5 ni beta untuk Tertay. 1.2 tadi beta untuk Trainco. Okay. And then the market premium for risk is 8% and risk free rate is 4%. You know what this will be used for. You want to calculate your CAPM. So dia kata, which beta factor is a better measure of the risk of the new project. The beta of Tertay is more relevant as it is in the same business as the proposed project. However, it is distorted by the relatively high level of gearing of Tertay. Faham tak ceritanya? Sekarang, I nak evaluate, I nak buat hotel. Tengok tau. Bagus ke tak bagus? So, I tak boleh pakai WACC I, yang mana WACC I berdasarkan KE I sekarang, yang mana KE sekarang berdasarkan 1.2. Boleh tak buat macam tu? Tak boleh. Kenapa? KE I yang sekarang ni adalah provide training cost. I kena pakai KE baru. KE ni maknanya business risk, yang mana business risk tu adalah business risk hotel. Nampak eh? Maka. Bila I tak boleh ambil yang 1.2 yang train yang asal, I kena ambil yang tertik. Sebab I nak tengok, I nak evaluate hotel business kan. So I kena ambil Tertay. Tengok tau. Tertay punya equity beta apa? 1.5. Dengar betul-betul. 1.5 ni siapa punya? Tertay. Siapa tu? Proxy company. 1.5 ni apa? Equity beta. Bila equity beta dalam tu ada apa? Ada business risk, ada financial risk. Dengar eh. Ada business risk, ada financial risk. Bila I minta tolong Tertay ataupun bila I tengok dia punya equity beta, apa yang I nak daripada equity beta Tertay ni,
I nak dia punya business risk ke financial risk? Jawapan dia, I nak dia punya business risk je. Apa dia business risk? Dia buat hotel. I buat trading cost. Sebab tu I tak boleh ambil I punya yang ni. So I ambil 1.5 ni, tapi I tak nak dua-dua BR dan FR. Sebab apa? Sebab business risk ni hotel tu I nak lah kan. Tetapi FR ataupun financial risk I sama ke dengan 30? Tak sama. I punya capital structure adalah 1 to 10. 30 punya capital structure adalah 1 to 1. Maknanya setiap satu debt, satu juga equity. Maknanya sangat tinggilah dia punya gearing tu. Boleh faham tak guys? Maka itu yang datangnya perbincangan daripada 1.5 which is your equity beta. you nak dipanggil ungear proses dia. You nak ungear dia kepada asset beta. Maknanya yang 30 punya ni, you nak buang dia punya gearing. Nampak tak? 1.5 tu, ni 1.2 ni korang-korang tak boleh pakai dah. Kita punya sekarang tak boleh dah sebab kita nak evaluate hotel. So kita ambil company yang buat hotel, kita ambil 1.5. Tapi 1.5 ni tak semua kita nak. Kita nak buang dalam 1.5 ni, dia punya element of 1 to 1. Ni capital structure dia, bukan capital structure kita. Kita just nak dia punya hotel tu. Nampak tak? Daripada sinilah BE akan jadi BA. So yang 30 punya tu, kita akan ada satu nombor. Of course lower than 1.5 yang represent only hotel. Okay, sampai situ dulu. Peher ke dot peher? Cerita tu memang you kena faham. Kenapa kita, maksud I faham tu dua benda. Pertama, kenapa you kena ambil beta 30 bukan beta you? Yang pertama. Yang kedua, kenapa nanti kita nak tukarkan dia punya equity beta 30 tu menjadi asset beta? Faham tak kat situ? Weh, dah nak habis masa dah. Ha, kita discuss kat sini dulu, kita sambung. Kita break lah sekejap, 5 minit kan eh? I hope you don't mind, 5 minit je kan? Tapi okey tak? Boleh boleh follow tak so far? Can okay not? Takut airline? Can kan? Okay. Yeah. Okay, kejap. You cuba, based on apa yang I explain tu kan? Cuba you guys baca balik yang ni tadi, step 1 ni. Proxy company and so on. Kan? And then kita rehat 5 minit, 4:30 kita sambung. Kita nak pergi step kedua. Okay? Thank you guys. 5 minit je tau. Kita balik tak lewat sangat insyaAllah.